Dalam perkembangan lain, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat hari ini menghantar 2,500 bakul makanan kepada penduduk di Labuan yang terkesan oleh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD. Menterinya Datuk Seri Rina Mohamad Harun berkata jumlah itu merupakan sebahagian daripada 14,000 bakul makanan yang dipersetujui dalam mesyuarat melibatkan kementeriannya, Kementerian Wilayah Persekutuan dan Perbadanan Labuan. Bakul makanan terbabit yang mengandungi barangan keperluan asas seperti beras, tepung dan gula diterbangkan menerusi penerbangan Ihsan Tentera Udara Diraja Malaysia hari ini. Baki selebihnya iaitu 11,500 bakul makanan lagi akan dihantar melalui pengangkutan laut pada Sabtu ini. Menurut Datuk Seri Rina, penghantaran bakul makanan itu juga merupakan antara usaha di bawah Pelan Pemulihan Negara untuk mengurangkan beban hidup penduduk Labuan yang dikenakan PKPD sejak 28 Mei lepas bagi memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 di pulau tersebut.